Baik, menjelang temasya Commonwealth Gold Coast April depan, setelah sekadar peroleh pingat perak pada penampilan 4 tahun lalu di Glasgow, Scotland, Ratu Terjun Negara Pandan Lela Rinong kini lebih bersedia untuk memperbaiki rekod peribadinya, apalagi kalau bukan mengulangi pencapaian 2010 iaitu merangkul emas. Ratu Terjun Negara Pandan Lela Rinong kini lebih bersedia. Atlet kelahiran Sarawak itu yakin impiannya tidak mustahil berikutan persiapan rapi yang telah dijalankan bersama rakan sepasukan selama ini. Saya rasa dari segi konsistensi tak ada masalah, cuma saya mungkin perlu perbaiki saya punya entry lah, tu sajalah. Dan juga saya kena mengekalkan tahap kecergasan dan juga kekuatan saya. Pada 2010 di New Delhi, Pandan Lela berjaya meraih emas acara 10 meter platform sebelum kecundang di tangan penerjun Kanada Megan Benfito ketika temasya di Glasgow 4 tahun lalu. Pandan Lela turut meraih gangsa ketika bergandingan dengan Nur Dabita Sabri dalam acara 10 meter seirama pada edisi 2014. Gadis bidayuh itu bagaimanapun mengakui terdapat kecederaan ringan, tetapi ia tidak membimbangkan kerana telah mendapatkan rawatan dan nasihat daripada Institut Sukan Negara. Sementara itu, jurulatih skuad terjun Christian Brooker mengingatkan atlet-atlet agar tidak terlalu memikirkan tentang sasaran pingat kerana ia dikhuatiri boleh mengganggu persembahan mereka. Untuk itu, kem terjun juga tidak meletakkan sebarang sasaran, tetapi hanya mahu para atlet melakukan terjunan yang terbaik walau tetap percaya kem terjun negara mampu menghadirkan keceriaan dengan kutipan pingat. Our targets are to get medals at this Commonwealth Games and we've put in plans to try and achieve that. My focus on the coach though, however, is not to focus on the medals, but to focus on the process to get there. And we've been trying to work with the psychologist and with myself as well to try and establish some sort of tools that the divers can focus on in the competition so they're not getting distracted about those external rewards such as medals. Brooker ditemui ketika sidang media di Institut Sukan Negara.